Já meu John, já olha. Ele tá cantando, ele tá cantando. Ele tá cantando, ele tá cantando. Banheiro, não tem que virar o cara. Não, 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 não. Olha, tem que ir ali, ó. Olha a vaga. Ele tá cantando. Ele tá cantando. Oh, dia tinggi lah sini Pak. Kau kena. Kau tidur pusing-pusing ni bahaya. Okey dah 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 nak. Belum budak tu yang pusing-pusing. Belum lagi. Mana anak ayam? Tu. Tu dia. Dia takut dah. Nampak apa? Ah, dah ambil lah, ambil lah. Ah, ini makin laju lagi. Ini makin laju lah. Alhamdulillah. Dia buka dia. Ah, dia dia. Ada dah ambil dah. Tahu tak aku tahu kecut dia. Dah habis dah. Hari ni dia laju sikit sebab dia nak turun. Dah, dah habis dah. Lama kan? Haa. Biar lama. Oh, tu orang rendah je orang buat. Haa, dah dia nak turun. Tu apa? Laju dia. Lama yang ni. Haa. Mana dia? Tu, dia takut tu. Dah nak habis dah. Tapi lama ayam. Memang lah lama. Lama. Ha, kalau ayam pun terkejut ni. Ini lagi danger dia.